Ya, banyaknya. Nanti pakcik at broadcasting has stopped due the attempt start. Okay. Waalaikumsalam. Muka apa? Resume. Start balik. Ya sayang. Buat muka cun ya. Macam mana nak buat muka cun tu? Macam tu. Cun tak? Direct Venom. Tidak. Siapa yang tak tak online, pakcik kick lah. Orang lain nak masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha? Ah, dekat atas tadi terpaksa di kick. Yeah, every purchase a bit ni. Eh, buka topi lah, tengkolok lah. Yeah, what's that last? The purchase, the word, the peratus, every purchase. Oh, Irene, I jadi ke? Happy birthday to you. Yeah. Nama Pakcik Gaming, ah, grup tu. Ada harapan, jangan risau. Iya. Rahsianya adalah senyum selalu. Iya, apa dia tu? Nama Azim. Itulah topi pula. Zaman-zaman now ni, budak-budak zaman now ni, macam ni lah. Weh, terima kasih. Siapa tu bagi pakcik tu? Ya Allah, Min. Terima kasih, Min. Bagi Min ni love. Fortnite. Terima kasih. Yes. Separate, over separate. Boleh semua, boleh dek. Hai Ahmad. Ya ke pakcik handsome ni? Boleh aja. RM80. Terguris hati pakcik. Betul. Tak sampai. Ada ke tak pakcik? Tak panggil ni topi ni tengkolok lah. Hai Ahmad. Hai ya. RM88. Hai Adam. Ya apa dia tu? Ya sabar ni pakcik buat kerja jap. Tengok buat kerja jap. Dadi dah makan dah. Pakcik orang Selangor. Waalaikumsalam. Boleh. Nama siapa? Okey. Adalah nama pakcik gaming. Awangku Hakim. Hai. Tahu tak apa topi dipanggilnya geram pula pakcik. Dosa tau. Iya. Yeah. Lost in picture. Hai Ariel.
Sayang. Boleh aja. Ha? Nama pakcik. La ilaha illallah tak. Sebab saya cari tak jumpa nama pakcik kami. Bila-bila ajalah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh. Boleh sangat-sangat. Ya. Bukan Abang Aki tak ada tutup barang makan. Abang Aki sekarang main ML. Boleh. Kalau okay, nak lagi tak join? Nak skin apanya tu? Menguap lah pakcik. Hah, ngantuk lah pula. Yelah tu. Only RM20. Ramai pula nama Amin. Ya. Yeah. Kat Starlight RM60,600. Ya, yeah, Aiman. Ya. Yeah. Oi. Ngantuklah pula. Eh, terima kasih Toto, Yoko, Min. Terima kasih. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Room tournament. Oh. Hai, chef. Apa? La ilaha illallah. Pakcik rasanya kena apa, buat apa? Kuis. Lah, nanti pakcik akan buat kuis. Ada wiyah. Ya. Yeah. Hai, hai, ya. Cepatlah masuk. Cepatlah masuk. Boleh. Ha? Kenapa bercarut? Tak baiklah, berdosa lah. Tengah buat kerja dik, nanda kertas ni. Ada lagi game depan ni. Ya. Eh tak ada lagi, ada lagi. Boleh-boleh lagi. Join masuk dalam grup ni ha. Mei Ahmad Rizwan main, jom. Ya Allah Aizat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, tengah buat kerja ni. Nak skin apa pula tu? Skin bahagian mana? Itulah dia. Kenapa? Ah, masuk pergi tanya kawan macam mana nak masuk. Ah, ramai sangat join, boleh. Ah, berhantu lah. Mamat nak sikit lah. Yelah saya, kan dah cakap. Ya Allah, kenapa pula tapawi hilang pula? Kenapa pula kena ejek itulah, ilaha illallah.
Ahmad, hai pakcik, hai Lola, hai Lola Akila. Dah masuk Discord pakcik Ed. Terbaik. Bermula re'i. Hai Azni, bang, nama saya Azni. Nama kamu macam bukan Muhammad Azni ke? Ya. Waalaikumsalam. Boleh. Nanti pakcik tengok kan. Sida Express. Amin. Baik. Boy, terima kasih boy. Itulah dia. Amin ya. Skin apa pula tu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat alhamdulillah. Ya. Irite Ducati ke? Pakcik, nama saya bermula huruf E. Amin. Apa yang seribunya tu? Tak, pakcik tak kik. Sebab kalau yang kat atas tu pakcik kik lah. Kau baik. Oh. Ngantuk lah. Acik, terima kasih acik. Hai Adi kirim salam. Adi mana ni dek? Adi kirim salam minta janda pirang lah. Ilah Allah, apa benda. Happy life pakcik. Hai Lola. Nama saya Ru'i. Adakah saya bertuah? Wah, anda rias. Andalah yang pakcik cari. Betul ke pakcik handsome ni? Pakcik tak faham dia ni. Betul ke? Boleh ke pakcik nak skin cair? Mestilah boleh. Azni pakcik. Nama saya berburu. Bagus, bagus, bagus. Takkan hilang berayu di dunia. Aikal, tak baik, Kal. Di mana pakcik beli kepala tu? Ini bukan kepala, dek. Ini tengkolok. Join Discord. Marilah. Sihat. Ya, Arisa. Kenapa tak dapat? Okey, dah pun siap. Ya, dah siap. Okey. Dah siap pun. Okey, dah siap pun. Dah siap.